kita beribadah kepadanya dalam keadaan tenang, aman, damai, walhamdulillah. Jamaah dikasihi Allah, kita masih berligar dalam mentadaburkan surah Al-Kahfi yang kita tatapinya, yang kita hayatinya bersama Saban Jumaat. Dan kita masih membicarakan ayat 39 40 dan 41 perbualan di antara dua pemilik kebun yang mana mereka sekarang ini iaitu pada ayat-ayat tersebut menceritakan mereka berada dalam kebun yang dimiliki oleh sahabat yang punya kebun yang lebih besar lebih lumayan pendapatannya pun lebih mantap lebih luas dalam mereka berdua masuk ke kebun tersebut tuan yang punya kebun yang besar itu nampaknya melahirkan rasa bangganya kerana ia mempunyai kebun yang lebih besar, pendapatan yang lebih banyak, buah-buahan yang lebih menjadi berbanding dengan kawannya yang seorang lagi. Itulah sebagai seorang sahabat kawannya ini menegur. Alangkah eloknya kalau engkau masuk ke dalam kebun ini dengan rasa rendah diri dengan bersyukur dan engkau mengucapkan la haula wala quwwata illa billah sekurang-kurangnya lah Itu yang diucapkan merasa kagum masya-Allah dengan apa yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala tapi tidak Sebaliknya bila ia masuk kerana ia tahu di sebelahnya kawannya yang punya kebun yang lebih kecil, lebih sedikit pendapatannya. Dia suka nak bandingkan. Itu yang ditegur oleh kawannya. Intarani ana aqallu minkam malan wa walada. Ini hanya kerana engkau ni melihat aku ini lebih sedikit harta berbanding dengan kau mahupun anak-anak, pengikut-pengikut, pekerja-pekerja. Itu dah kita sentuh, Alhamdulillah, dalam kesempatan-kesempatan yang sudah minggu-minggu yang lalu. Di ayat 40 jamaah dirahmati Allah, 40 dan 41. Ini yang ingin kita menjurus lanjutan daripada perkongsian sahabat ataupun tuan punya kebun yang sedikit pendapatannya kebun yang tak begitu besar buah-buahan yang tak sebegitu banyak berbanding dengan kawan yang dah mula angkuh tu ia melahirkan harapan dengan Allah menceritakan ataupun berfirman Fa'asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatik. Ini satu. Pengharapannya yang pertama adalah maka mudah-mudahan Tuhanku akan mengurniakan aku kebun yang lebih baik dari kebunmu. Walaupun kebun aku sekarang ni kau tengok kecil, pendapatannya tak banyak, tapi aku harap mudah-mudahan dengan rasa syukurnya aku kepada Allah atas segala nikmat kurnianya Allah akan menjadikan kebun aku ini lebih baik berbanding dengan sekarang yang engkau cuba bandingkan Pengharapannya adalah yang pertama untuk dirinya iaitu supaya Allah kurniakan kepadanya kebun yang lebih baik. Kedua, atau yursila alaiha husbanam minas sama'i fatusbiha sa'idan zalaqa. Dan juga aku berharap namun aku cahaya itu datangnya dari langit sehingga menjadi kebun itu tanah yang kering dan licin serta kandus. Itu ayat 40. Dan di ayat 41. Auyus biha ma'aku ta'al Ataupun air kebun itu menjadi kering dan bumi. Falam alahu talabah. Maka dengan yang demikian, engkau tidak akan dapat mencarinya lagi. So ini ayat 40 dan 41. Dua pengharapan yang dilahirkan oleh pemilik kebun yang punya kebun yang kecil berbanding dengan kawannya yang dah mula angkuh. Satu pengharapannya, keinginannya adalah supaya Allah menggantikan menjadikan kebunnya itu kepada yang lebih baik daripada apa yang ada sekarang ini. Itu satu. Untuk dirinya. Dan untuk kawannya pula, dia mengharapkan mudah-mudahan Allah menimpakan sesuatu bencana ke atas kebunmu. Menjadilah kebunmu ini kebun yang tak menjadi tanahnya kering tandus dan sebagainya zaman dirahmati Allah dua keinginan dua pengharapan yang mungkin boleh kita analisa dan kita teroka sedikit pengharapan yang pertama inginkan sesuatu yang lebih baik apa yang kita ada kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala yang kita ada sekarang ini kita mengharapkan kepada yang lebih baik. Umpamanya lah dalam bidang pekerjaan sebagai contoh. Kita sekarang ini menjawab satu jawatan dengan mengharapkan agar Allah mengurniakan kepada kita jawatan yang lebih baik. Dengan itu, pendapatan kita pun menjadi pendapatan yang lebih baik. Dengan itu juga kita dapat memberi nafkah kepada keluarga kita agak lebih berbanding dengan sekarang ini. Pengharapan dan keinginan yang pertama daripada sudut hukumnya no issue. Tak ada masalah. Siapa saja malah wajar kita ini mengharapkan sesuatu yang lebih baik. Nabi sendiri ajarkan kepada kita hatta dalam pegangan agama kita sekalipun. Biar kita hari ini kita lebih baik daripada semalam, esok hari kita insya-Allah lebih baik daripada hari ini. Sehingga kita bila diambil kembali oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita menjadi makhluk Allah, hamba Allah yang bersyukur dan yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Ini no issue macam kita sebutkan. Dibolehkan malah digalakkan untuk kita memohon agar apa yang kita ada pada hari ini kita harapkan esok hari adalah lebih baik daripada hari ini. Itu pengharapan yang pertama. Pengharapan yang kedua, mengharapkan kerosakan, kemusnahan. Kalau dalam konteks ayat tadi, mengharapkan sesuatu bencana menimpa kepada kawannya. Kebun kawannya. Sehinggakan tanahnya yang subur itu menjadi kering, tandus. Air yang mengalir itu mungkin putus. Tak mengalir lagi. So, menjadilah tanam tanaman ataupun kebun itu kebun yang tak mendatangkan hasil. Ini adalah isu yang kedua. Bolehkah kita mengharapkan sesuatu bencana, sesuatu yang tak baik kepada seseorang? Dalam hal ini jamaah yang dirahmati Allah. Kalau kita menukil daripada apa yang Ulama kita perkatakan termasuk panjang lebar cukup panjang lebar yang dikupaskan oleh al-Imam al-Ghazali rahimahullah dalam kitab beliau Ihya Ulumuddin khususnya menyatakan adalah perkara ini agak tercela. Perkara ini mendoakan keburukan kepada seseorang adalah perkara yang tercela. Kalau tercela tu maknanya elok jangan buat. Bila dikatakan elok jangan buat, elok eh. Lebih baik jangan buat. Maknanya boleh buat tak? Boleh tak kita mendoakan sesuatu keburukan ke atas seseorang? Umpamanya lah kita mengharapkan semoga engkau terlungkup lah. Semoga engkau bila keluar ni kena langgar lah. lah. Contoh aja. Mungkin kerana apa juga alasan marah kepada orang tu. Ataupun kerana orang tu menyakitkan hati kita dan sebagainya. Dasarnya adalah ia adalah sesuatu yang tercela. Seeloknya dielakkan. Kecuali dia berubah menjadi sesuatu yang diharuskan. Dengan melihat ayat tadi, dia menjadi sesuatu yang dibolehkan ataupun diharuskan apabila berlakunya sesuatu kezaliman ke atas kita. Maknanya bila seseorang itu menzalimi kita, kita rasa terzalim, dianiaya, lalu kita mendoakan sesuatu keburukan untuk orang itu. Yaitu dengan merujuk antara lain ulama yang berpandangan mengharuskan dengan merujuk firman Allah, jamaah boleh eh, refer ayat 148 dan 149 dari surah An-Nisa. Di dua ayat tersebut, 148 dan 149 Allah Subhanahu wa taala berfirman La yuhibbullahu al bis-su'i min qaul Allah tidak menyukai perkataan perkataan buruk yang diucapkan secara terus terang illa man zulim kecuali sesiapa yang dizalimi so bila mana ayat ini bermakna ada keharusan daripada Allah, kita boleh mendoakan keburukan bila kita dizalimi. Wa kanallahu sami'an alima. Dan Allah itu Tuhan yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Namun setengah ulama' menyatakan bahawa kalau diberi pilihan mendoakan keburukan untuk orang hatta melakukan kezaliman ke atas kita dan kita mendoakan keburukan ataupun tak mendoakan keburukan sebenarnya pilihan yang terbaik adalah untuk kita mengelakkan walaupun kita dizalimi sekalipun ini merujuk kepada ayat 149 ayat berikutnya dari surah an-nisa ini yaitu intubdu khairan jika kamu menampakkan ataupun menyembunyikan sesuatu kebaikan autukhfuhu ataupun kamu menyembunyikan sesuatu kebaikan itu autaqfu ansu ini ayatnya ataupun kamu memaafkan satu kesalahan Fa inna Allah kana afuwan qadira. Sesungguhnya Allah itu Tuhan yang Maha Pengampun lagi Maha Berkuasa. Jadi di ayat 149 ni ini merupakan pilihan majoriti ulama kita bahawa walaupun kita dizalimi tapi apa yang diistilahkan balaslah keburukan dengan kebaikan bukan terus mendoakan jadi dengan perkataan yang lain pengharapan yang jenis kedua ini seeloknya adalah kita memaafkan malah kita mendoakan kebaikan untuk walaupun kezaliman dilakukan ke atas kita. Nah balik ke ayat yang sedang kita perkatakan ini jemaah tentang dua pekebun ni pengharapan yang kedua yang diharapkan mudah-mudahan kebun kau ni jadi kering kebun kau ni jadi rosak pengharapan yang tak baik para ulama dalam menafsirkan antara lain menyatakan bahawa ini adalah kata-kata sebagai inzar sebagai peringatan kepada kawannya patutnya bila kau masuk kebun kau ni kau bersyukur kepada Allah kau rasa rendah diri jangan kau bandingkan kebun ini dengan kebun kepunyaan aku yang lebih kecil yang lebih tak banyak hasilnya ini kerana engkau melihat engkau punya harta yang lebih pengikut yang lebih ramai dan sebagainya jadi kawannya melahirkan keinginan ataupun harapan iaitu agar kebun engkau ini hancur terbakar rosak dan sebagainya ia adalah satu kata-kata sebagai peringatan seorang sahabat kepada sahabatnya agar dia ni sedar al maklum sajalah jemaah dirahmati Allah manusia ini kan pelbagai kadang-kadang bila kita nasihat nasihat itu mudah diterima tapi kadang-kadang cakap slow talk baru diterima kadang cara pujuk baru diterima kadang nak kena hentak sikit bak kata setengah orang baru dia boleh sedar dan sebagainya. Sama keadaan macam kita ni sedang tidur. Kadang-kadang ada orang yang dia tepuk-tepuk saja, sedang bangun. Kadang cuma cakap saja, tak payah touch, tak payah sentuh pun. Dah time bangun, dah subuh, umpamanya. Dia boleh bangun. Tapi yang ada, nak tepuk pun tak jalan, nak kena hentak sikit, teriak sikit kat telinga. Kalau perlu siram air, siram air dan sebagainya kan manusia pelbagai jenis macam tu lah. Jadi kawannya ini, apa yang dia cakap tidak diiringi dengan hati dia. Dia tak mengharapkan supaya kebun ini rosak. Sebab itu adalah merupakan pemberian Allah kepada dia. Tapi dia nakkan apa yang berlaku adalah perubahan kepada kawan dia. Supaya menjadilah dia seorang hamba yang tahu bersyukur di atas segala nikmat kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Inilah jemaah dirahmati Allah. Pentingnya seseorang itu mudah-mudahan kita tergolong dalam golongannya mempunyai hati jiwa yang bersih. Walaupun kita nampak orang melakukan satu kemungkaran tetapi hati kita walaupun tak meridai kemungkaran tersebut tapi biarlah kita menginginkan sesuatu kebaikan dan perubahan kepada orang berkenaan supaya dia itu berubah daripada yang tak baik kepada baik kepada daripada baik kepada yang lebih baik dan mudah-mudahan kita juga tergolong dalam golongannya amin Allahumma amin insyaallah ayat-ayat berikutnya akan kita sambung dalam kesempatan yang akan datang dengan izin Allah dan terima kasih atas perhatian semua wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh